masa saya bawa dia berjumpa dengan pakar tu, saya explain dengan pakar lah, maksudnya macam anak saya ni dia refuse untuk makan makanan selain daripada sup tu. Sekarang ni kira macam selain daripada nasi tu, kita try untuk pelbagaikan makanan, macam bagi dia makan buah, kira biskut pun yang biskut yang berkhasiat lah, kira macam ada wholemeal ke macam tu. Sebagai ibu bapa kena tengok kalau kata tahap kesihatan anak tu boleh nampak dia macam lemah, jangan tunggu lama untuk dapatkan rawatan lanjut lah. Sebabnya sakit yang berkaitan dengan darah ni kita tak boleh nampak, dan bila kita buat check up ke macam tu baru boleh tengok penyakit dia lah.